hasil daripada tindakan pemeriksaan yang telah kita laksanakan mulai dari 6 Mei sehingga 12 Mei sehingga kini adalah dari segi amarannya kita hanya satu premis sahaja diberi amaran dan bilangan notis untuk Seksyen 21 yang telah KPDN SGP Selangor keluarkan adalah sehingga kini adalah tiada. Mana tiada notis Seksyen 21 yang telah kita keluarkan sehingga kini. Dan bagi keseluruhan Bazar Ramadan yang kita telah lawati sehingga 12 Mei, sehingga kini kita dapati tiada unsur-unsur kenaikan harga barangan ataupun harga makanan yang begitu tinggi. Setakat ini kita tengok dan kita dapati bahawa harga makanan yang dikenakan terhadap peniaga-peniaga ni, yang dikenakan oleh peniaga-peniaga ni adalah terkawal. Adalah sama, lebih kurang sama seperti yang telah kita buat pemeriksaan pada tahun sebelum ini. Jadi kita tengok maknanya peniaga-peniaga tidak mengambil tidak mengambil kesempatan lah di atas Bazar Ramadan yang telah kita lawati, yang telah kita buat pemeriksaan sehingga kini.